Salam sejahtera. Okey, kembali lagi dalam review channel mainan. Review mainan dalam channel Geng Mainan Kampung. Okey, hari ni aku nak buat review tentang masterpiece yang seterusnya, iaitu Masterpiece 28 Hot Rodimus. Okey, yang ini pun sama juga macam yang dulu, iaitu Takara Tomy knock-off version ataupun bootleg ataupun cap ayam. Kalau yang dulu tu Bumblebee, yang review sebelum ni aku buat Bumblebee 99% sama dengan original. So yang ini pun sama juga macam original. So boleh tengok kotaknya ni. Okey, gambar belakang, depan, okey ini atas, okey depan sama. So dalam set untuk Rodimus ataupun Hot Rod, orang panggil Hot Rod untuk Rodimus, Masterpiece 28, kebiasaannya dalam set dia kita dapat ni pancing, boleh buat pancing ni. Okey, kemudian kita dapat ni disc, saw disc. Disc saw. Okey, ni memotong pizza ni. Kemudian dua senjata, dua pistol, kad, manual. Dan yang ini yang paling best, Matrix of Leadership. Matrix Prime of Leadership. Yang ini aku tengok review dekat English punya review kan, dia pun review juga Takara Tomy ni, yang knock-off version ni juga. Dia cakap dia punya plastik, tapi yang kelebihan untuk aku ni, aku punya ni adalah die-cast metal. See? So setiap kali beli knock-off, mungkin aku ni bernasib baik kot, aku punya ni die-cast metal tau, berat ni. So untuk kelebihan Masterpiece 28 Hot Rodimus knock-off version, yang pertama sekali aku boleh senaraikan inilah, benda ni lah, Matrix Prime of Leadership. Ni aku punya diecast. Sebab aku tengok review yang English punya tu, dia punya ni plastik tau. So yang ini pun dia tak bersinar ni, yang tengah ni. Aku punya ni kira metal, diecast, lepas tu tengahnya ni plastik, look sinar. So rasa macam special juga aku ni rasanya. Yang keduanya, macam biasalah, harga dia aku beli rasanya dalam harga 90 lebih juga. So masuk pos dalam RM102, RM103. So harga dia memang murah lah, sebab dia knock off version kan. So macam review yang lepas pun aku cakap juga, aku tak berapa galakkan sangat untuk knock off. Tapi kalau nak rasa, bolehlah beli knock off RM98 campur kos pos dekat Shopee dalam RM102 ataupun RM103, lebih kurang lah macam tu. Ni kelebihan Hot Rodimus untuk knock-off version. So kalau yang part-part yang lain ni sebenarnya dia sama je daripada knock-off dan juga original. So aku tak payah nak review lah. Get ready guys. Benda yang paling tak best ataupun benda yang tak best dekat MP28 Hot Rodimus knock-off. Yang pertama sekali aku boleh senaraikan adalah cala. Biasalah cala-cala untuk knock-off ni ataupun bullet adalah biasa. So macam ni, aku punya kat sini cala. Kemudian dekat sini, dan ada beberapa part lagi yang nampak kesan-kesan cala dia. Walaupun chrome ni dia elok, tapi dia ada part cala kat sini, pelik juga. Lepas tu warna oranye pula tu, so nampak macam pelik. Kemudian cat dia yang tak apa-apa kemas kat sini. Lepas tu kat sini, ini permasalahan biasa untuk bootleg version punya, biasalah tu, bootleg version. Dan kemudiannya aku punya ada masalah, walaupun kelebihan aku dapat Merit of Prime Leadership tadi tu dalam diecast, aku ada masalah yang ini, dia tak fit, tak ngam, dia macam tak rapat untuk bahagian kaki. So kalau berdiri macam ni, untuk display nampak sangat. Yang seterusnya untuk robot, part spek mata dia ni sangatlah keras untuk dikeluarkan. Ketat, terlalu ketat. Kena tolak 2-3 kali, kena pakai benda lain untuk tolak sebab jari aku besar tak muat.
So kalau takut nanti bila terlalu tolak, takut nanti dia patah. So aku jarang pakaikan dia punya spek mata ni. Hanya untuk review ni saja aku keluarkan. Terlalu ketat, aku tak tahu macam mana nak longgarkan. Dan untuk senjata dia, yang ini saja yang bermasalah. Senjata lain rasanya tak ada masalah. Ini fishing rod ni pun okey. So senjata yang macam ni dia nampak macam catnya nampak macam boleh tembus ke belakang ni, macam catnya tak penuh. So ini je lah masalah-masalah untuk Masterpiece Hot Rodimus knock off version. Yang lainnya rasanya semuanya rasa macam terbaik. So kalau rating yang aku boleh bagi, rasanya untuk Masterpiece Hot Rodimus aku boleh bagi 98% lah daripada 100%. Okay.